Hai, assalamualaikum. Saya Kizu Kifli Gegegege Gaming. So untuk video kita kali ni, kita nak main game Roblox, bukan Roblox lagi. So kali ni kita nak main game korang tengoklah. Let's go. Okey, inilah profile kita, Aki Zulkifli Gaming 1. So untuk video kita kali ni, Aki nak main yang ini. Berries Prison Run, tapi Christmas Edition. Sebelum ni Aki dah main dah game ni, korang tengok yang ini. Ni dah game sebelum ni, dah 1.2 juta views ya. 4 bulan lepas Aki main, polis gemuk dia kejar kita. Tapi kali ni polis gemuk ni, dia jadi Santa Claus pula. Okey, jom kita main Berries Prison Run Christmas Edition. Let's go. Nampaknya dia akan kejar kita macam Santa Claus kejar kita. Kita patutnya menunggu Santa Claus datang rumah kita nak bagi hadiah. Ini dia nak kejar kita pula. Manalah gamenya? Bukan main lama lagi Aki nak tunggu ni. Okey, jadi inilah dia. Dia punya Santa Claus. Bukan main gemuk lagi. Ya Allah, tengoklah pusat dia. Macam tu korang tengok pusat dia. Lepas tu sampai baju dia terkoyak. So kita dekat dalam prison, dekat dalam penjara sekarang. Jom kita cuba keluar daripada sini. Let's go. So, hai pakcik. Hai. Pakcik ke apa? Pakcik Santa Claus. Oh, dia polis sebenarnya. So, dia buat apa tu? Oh, dia jalan sana sini. So, kita kena keluar dekat mana ini? Boleh baring tidur kat sini. Inilah tempat Aki tidur sampai Aki peluk teddy bear. Jom kita naik atas. Panjat tepi sini. Dia tak nampak ke? Dia tak nampak kita ke? Lepas tu, ke tepi sini. Ada terowong di sini. Mari kita lari. Keep punching. Jom kita tumbuk. Tumbuk. Ha, dah terbuka. Okey, jom. Wah, ada jalan rahsia lah dekat sini. Nampaknya kita akan keluar daripada sini. Ini ialah penjara. Penjara Santa Claus. Aki tengah apa? Dia jadi apa eh? Oh, ada ni kot. Dia tumbuh benda ni. So, kita melompat, lompat. Kita pergi ke sini. Masuk lagi dalam ni. Agak-agak kita selamat ke keluar kat sini. Okay. Itu dia. Kita menyorok kat sini. Dia tak nampak kan? Okay. Kalau kat sini, takkan kita nak belok kiri? Sini tak boleh. Alamak. Pakcik. Pakcik. Saya kat sini. Pakcik nampak tak saya? Tapi dia buat tak tahu je. Kenapa eh? Cuba kita tengok perempuan tu pergi dulu. Apa yang terjadi? Dia pun menyorok kat tepi. Dia takut orang nampak. Awak pergilah dulu. Saya takut. Okay. Dia dah pergi. Adakah dia akan selamat? Alamak. Benda tu kejadi ke? Alamak. Apa yang terjadi? Dia kejar. Lari. Pakcik jalan lambat. Itulah siapa suruh tak exercise. Cepat. Belok ke mana ni? Mari. 1, 2, 3. Aku ingatkan dia nak lompat dia. Rupanya tidak. Okay, so lompat sini. Kita lepas jalan. Nampaknya ramai banduan nak keluar daripada sini. Okay. Lepas tu jalan mana ni? Sini. Ada jalan sini rupanya. Okay. Selamat. Ya Allah. Awak okay tak? Bangun. Kita kena keluar daripada sini. Kenapa awak tidur lagi kat sini? Ya Allah ya Tuhan. Okay, sekarang kita dekat dalam mana ni? Dalam tandas. Okay, dalam tandas. Mesti kita masuk dalam longkang. Longkang pula dalam mangkuk tandas. Ni? Ada tempat rahsia. Ada bau busuk tai. Siapa beyak ni? Siapa yang beyak tak sibuk ni? Okay, kita dekat bawah tanah pula. Ni ada mangkuk tandas satu ni. Okay, jom. Kita keluar daripada sini. Boleh pula ada lava dekat bawah tanah ni, ya. Okay, jom kita lompat. Okay, nasib baik lepas. Senang je dia punya hobi ni. Apalah ada lilin kat sini. Siapa yang hidupkan lilin ni? Takkan hantu. Alamak, kalau ada hantu, lari. Ni pecah. Betul pun cakap Akil. Sebab Akil nampak. Tengok, korang tengok. Kayu dia tu dah apa, dia kopak kan. So tengok. Aki pandai tau. So kita masuk dalam mulut. Apa ni? Ya Allah, ni tengkorak menakutkan weh. Allahuakbar. Aki tak perasan. Ada besi tajam-tajam kat bawah. Tak perasan kita. Allahuakbar. Susah je.
Itulah sebab Aki dah tercakap senang mula-mula kan. Lepas tu owner game ni tak bagi Aki menang. Okay. Alamak. Makcik nasib baik makcik tak tergulit makcik. Okay, sempat ke tak? Sempat ke tak? Tak sempat. Lari. Makcik. Makcik ni selamat je. Makcik ni ada kuas kebal kot. Okay. Lari sini. Allahuakbar. Aki terlanggar sikit je. Lalu tepi je pun. Itu pun nak berkira. Alamak. Dia kena betul-betul masuk kat dalam tu. Tak apa. Yang ni Aki lencong terus ke sini. Harap-harap sempat lah. Sempat tak sempat tak? Oh, tak sempat weh. Dia memang kena buat satu-satu-satu. Waduh. Buang masa gue. Okay. Sini. Okay. Go. Lari. Cepat. Okay, ni kena duduk ujung-ujung. Kalau tak terlanggar lagi sekali. Sia-sia je hidup kita kan. Okay, jom kita naik atas. Okay, kita dah naik atas. Alamak, dia ke tu? Itu macam mana dia boleh ada sini? Ini orang lain ke? Alamak. Jangan kejar saya. Macam mana ni? Jangan. Awak ni kenapa? Ya Allah, nak lari ke mana ni? Masuk dalam ni ke? Tidak, jangan kejar. Saya cuma ada tulang. Okey. Nasib baik. Okey, kita cuba main-main dengan dia nak. Hai. Dia kentut lah. Ya Allah, dia kentut weh. Pakcik. Alamak. Okey. Korang nampak tak dia kentut? Sekejap lagi. Dia kentut. Ya Allah, ya Tuhan. Boleh dia kentut pula dekat situ. Bau busuk. Okey, jom kita lompat ke sini pula. Okey. Panjat. Bunyi kentut je. Aduh, hai. Boleh pula Pak Gad tu kentut je. Okey, kita tekan. Ini apa ni? Tekan. Okey. Masuk dalam ke? Betul ke tu? Okey, betul lah kot. Tapi macam tak. Okey, tekan. Naik atas. Cucu. Dekat atas ada apa eh? Adakah kita akan keluar daripada penjara ini dengan selamat? Kita tengoklah kejap lagi. So, kita nak pergi dekat cafeteria ke security training? Kita nak pergi cafeteria kot. Boleh buka tak sini? Tak boleh buka pun. Ada pakcik tu. Pakcik kafe tu. Pakcik kantin. Garangnya pakcik dia. Pakcik tu. Kita kan. Minum. Glu. Yes, sekarang Aki ada kuasa. Lari laju. Okey, jom. Tengok siapa lagi laju. Akil ke orang itu? Dia pergi mana? Dia lompat ke... Aki tak perasan. Ya Allah, ya Tuhan. Okey, lagi sekali. Dia terjatuh rupanya. Aki tak patut ikut dia. Okey. Ha, dia tak lepas. Tapi Aki lepas. Okey, lompat. Cuba kita lari dekat sini. Tapi cantiklah tempat dia kan. Yang lari-lari macam ni senang sikit. Ada hobi yang susah betul. Alamak, saya tak boleh. Dah terlepas kan? Tengoklah. Dia tak boleh cakap senang. Kalau kita cakap senang, terus kita tak boleh melompat ya. Slow-slow. Nak buat slow-slow pun susah. Haiya. Lompat. Yang ni macam susah ni. Dia kena betul-betul hujung-hujung. Allahuakbar. Sakitnya hati weh. Jangan sampai Aki guna robak Aki untuk skip game ini. Nampak dah nak sikit. Tersekat di skala 6 weh. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ni tak lepas lagi sekali, Aki nak menangis. Kalau tak lepas, Aki menangis. Kalau tak lepas, Aki menangis. Jangan menangis sayangku. Aki terkentut ke tu? Dah lepas. Yeah, Aki lepas. Nampaknya game ni tak nak bagi Aki nangis ya. Jom kita panjat dekat atas. Okay, sekarang kita dah panjat. Nak pergi mana pula ni? Ada bunyi apa tu? Buka. Apakah ini? Ni tekan. Ada apa? Angkat. Angkat ini.
Lepas tu kita jalan kat sini. Ada lagu Jingle Bell. Okay. Kita kena panjat kat atas ni. Drop. Ni tak boleh tekan kan? Panjat atas, tekan. Alright, dah buka. Ada tali ke? Panjat sini ke? Aki. Okay, boleh. Ada tangga kat sini. Okay, dah panjat. Jom kita keluar. Ada angin ke ni? Anginnya kuat dong. Kalau tak, dia ke belakang balik. Tidak! Angin tu kuat sangat, weh. So, kena lompat je kan? Kena lompat-lompat. Anginnya laju, weh. Anginnya kuat, weh. Okay, lepas. Yeay! Cepatlah kita nak keluar daripada penjara ini. Aki dah penat dah. Kita nak terkurung dekat dalam ni selama-lamanya. Dahlah pakcik. Pakcik tu jadi apa? Santa Claus. Okay, jom. Kita panjat dekat sini. Lepas tu kita panjat kat besi ini. Ya Allah, dia macam naik turun besi. Apa benda game ni? Okay, jom. Nampaknya kita kena buat apa pula ni? Close the valves. Kena tutup. Okay. Kena pergi sini. Kita pusing. Tutup. Okay, sudah. Lepas tu? Kena turun bawah . Dia ada banyak tempat juga ni. Kalau macam ni, kalau Akhil shortcut je boleh tak? Boleh weh. Hebat betul Akhil main. Okay, lagi satu. Di sebelah sana. Senang je ni, senang je. Tapi jangan cakap senang. Nanti tak jadi. Okay, sudah. Kita dah on ketiga-tiga kita punya valve. Lepas tu baru kita boleh lepas. Dah tak ada dah asap panas dia tu. Okay, lompat sini. Jalan! Lari! Cepat! Okay, kat sini dah. Panjat ini. Pening kepala. Hai makcik. Makcik jatuh. Kesian makcik. Okay. Lepas pun. Nampak Akhil lagi laju keluar penjara daripada dia ni. Cepat. Kita kena keluar daripada sini. Dia kena lompat. Ya Allah, nasib baik Akhil perasan weh. Kalau tak perasan tadi. Ada lagi. Kalau terjatuh habislah kita meningsoi. Kuatnya anginnya. Angin dia kuat sangat ni. Nasib baik lepas weh. Ya Allah ya Tuhan. Angin dia laju sangat. Menakutkan ni angin kat bawah ni pula. Ni nak pergi mana pula? Ni terkebang. Terkebang nak ke mana ni? Okey. Situ ada. Satu, dua, lompat. Okey, lompat mana? Ada terowong rahsia lagi. Banyak betul terowong dia kat sini. Tadi kita kat sini kan senang kalau kita lepas daripada situ je. Nampaknya dia nak kejar Akhil ke? Kalau dia kejar Akhil, habislah kita. Hai pakcik. Saya nak tumpah tanya. Ada Joe Maggie tak? Maggie. Macam mana nak lawan pakcik ni? Macam mana nak lawan dia? Ambil food. Zuka. Okay, kita ambil bazooka kita dulu. Lepas tu baru kita lawan chef ini. Alamak. Okay. Dia paling apa kat Akhil? Ya Allah, kita tak nampak. Tembak dia. Dia tembak Akhil lah. Alamak. Tidak. Tembak dia. Ya Allah, macam mana nak lawan ni? Susahnya weh. Dia tumbuk Akhil. Ya Allah, sakit. Dia baling Akhil makanan. Ya Allah, ya Tuhan. Hayat. Headshot. Tembak lagi. Pakcik, jangan bergerak ya. Alamak. Pakcik, berhenti di situ, pakcik. Okey, lari. Cepat. Sini pula. Cepat. Sakitlah, pakcik. Alamak. Dia kejar. Sakitnya, ya Allah. Ya Tuhan. Nyawa dia lagi separuh lagi, weh. Banyak lagi. Akhil kena ambil bazooka lagi sekali. Kenapa tak boleh tembak dia? Ya Allah. Dia baling Akhil benda tu. Terus sakit, weh. Kenapa nyawa dia tak tolak, weh?
Eh, nyamuk. Oh, dia kena tembak tepat-tepat. Lompat tembak. Oh, dia paling akut apple ya. Cepat. Lagi sikit lagi. Ya Allah, susahnya weh. Eh, jangan paling saya apple. Sakit lah pakcik. Haa, ambil pakcik. Allahuakbar. Oh, meletup weh. Ya Allah, ya Tuhan. Dah lah tembak ni bukan main susah lagi. Okay, kita dah lepas. Akhir rasa kita tak payah lawan ni tadi kot. Oh, memang kena lawan. Baru dia buka sini. Okay, jom kita lari daripada tempat ni. 1, 2, wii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 i
kan. Nasib baik ada kuasa je. Okay, panjat tangga. Oh, okay. Nampaknya kita dah dapat keluar ke daripada sini. Oh, dapat keluar. Lari. Terbang tinggi. Wee. Oh, lemak ada laser pula. Satu kerja pula nak mengelak lasernya. Ya Allah, kena laser. Ya ampun. Okay, kalau ni biasanya kena main ujung-ujung. Tak kena laser biasanya. Wee. Oh, lemak sikit lagi nak kena. Okay, kita boleh elak sikit-sikit lah. Ha, elak sikit nampak? Kan boleh tu. Tak kena punya lah. Ha, kan tak kena tu. Wee. Lepas. Ye. Kita dah lepas. Oh ye, oh ye. Okay, use metal planks to get across. Okay. Kita angkat apa ni? Plank. Oh, angkat ni. Jom. Lompat. Okay. Letak. Ah, boleh pun. Lepas tu kita angkat lagi. Kita letak. Allahu Akbar. Ah, alamak. Alamak, tolong. Ah, kena bunuh diri je lah. Weh, susah weh. Aku rasa dia kena letak dua kot. Tapi takkan letak dua. Satu tak boleh ke? Sini. Tadi aku letak okey je kan. Sini, satu, dua, drop. Okey, boleh. Sini takkan tak boleh. Okey, satu. Kena letak betul-betul eh. Okay, sekali. Satu, dua. Letak. Ah, boleh. Cuma kena letak betul-betul lah. Jangan tersalah letak lah. Okey, boleh. Alhamdulillah. Okey, jom. Oh, lemak. Dah kena lawan dia lagi ke? Saya penat. Tembak dia. Tembak tangan dia. Tembak lagi tangan dia. Alamak. Tembak tangan dia. Biar dia tak boleh tembak kita lagi. Ya Allah, jangan kejar. Jangan kejar le. Allah, ada bazooka. Sakit. Ya Allah. Lari. Jangan tembak saya. Hamid. Kena pun. Ya Allah, lompat. Sakitlah. Okey, dah meletup. Sebelah lagi. Sikit lagi. Ya Allah, lajunya. Okey, kena. Tembak lagi. Eh, tak kena. Ya Allah, sakit. Cepat. Ya Allah, sakitlah. Oh. Alamak. Ya Allah, dia pukul lelaki. Nyawa dia sikit je lagi, weh. Aduh, susah je. Penat, weh, lawan bos ni. Cepat. Tembak tangan. Okay, dah. Sikit lagi. Cepatlah. Okay, boleh. Belakang, lari. Cepat. Sikit lagi. Yeay.
Pecah pun Pakcik Santa Claus. Yuh, meletup-letup Pakciknya. Wuhuu. Pakciknya dah meletup weh. Ha, Pakcik, mainlah Pakcik. Ha, baru tahu kena tembakan Akil, tembakan burger. Jom, jom, kita naik lori. Lori apa ni? Lori polis. Jom, let's go. Cucu, cucu. Kita keluar daripada tempat ini. Yeay. Akhirnya kita dapat keluar daripada penjara Santa Claus yang yang sangat kejam, ya. Oh, dekat atas tu lah penamatnya. Yeay, terima kasih tumpangkan saya dalam ni. Okay, jom. Kita pergi lari. Boleh tembak-tembak, ya. Oh, dia tembak pisang, dia tembak burger, dia tembak apple. Okay. Lepas tu nak naik kat mana? Oh, ada tangga kat sini. Oh, kat atas tu lah tempat kita nak selamatkan diri. Jom panjat naik atas. Okay, selamat ya weh. Nasib baik selamat. Nasib baik tak ada apa yang jadi. Oh, tersekat, tersekat, tersekat. Tersekat, tersekat. Okay, dah boleh. Ya Allah, boleh tersekat pula macam tu, ya. Okay, sikit lagi. Dah nak sampai dah, dah nak sampai dah. Sabar, sabar, sabar. Oh, ada pokok Christmas dekat atas. Yeay, kita menang. Yeay, yeay, ada pokok Christmas. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Yeay, dah keluar dah. Dah habis dah ke? Oh, sampai situ je. Lala dapat hadiah lah. Hadiah, kita kalau tembak boleh ke? Kita tembak pokok Christmas. Tak ada apa pun. Oh, oh. Okay, dah cukup lah. Ini ambil barang ni boleh? Oh, tak boleh. Tak ada apalah. Rasanya macam itu sahajalah gamenya. Habis sudah. Yeay, kita dah dapat keluar daripada tempat sini. Wee. Yeay, dah menang. Yeay, dah menang. So, korang rasa game ni best ke tidak? Best ke tidak? Cuba komen dekat bawah. Jadi kita dah menang dah. Terima kasih semua tengok video kita kali ini. Macam biasa, jangan lupa like, subscribe, turn on notification. Tu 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 tu. Lagi kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Bye.